Berita berikutnya, sebanyak 3 juta anak udang telah dilepaskan di loba Stoh Rambungan Lunduk pada Isnin. Timbalan Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, usaha ini adalah bagi meningkatkan lagi pengeluaran udang sekaligus memacu sektor aquaculture negeri ini. Menurutnya, yang juga pengerusi Pertubuhan Peladang Negeri Sarawak dan pengerusi Rambungan Aqualife Sdn Bhd, Loba Stoh Rambungan merupakan kolam buatan manusia terbesar di Malaysia. Melepaskan 3 juta anak benih udang, udang putih bandame di kolam tanah buatan manusia, kalau ikut SIM, yang terbesar di Malaysia, the biggest in Malaysia, man-made pond for shrimp. Rambungan Aqualife Sdn Bhd is joint venture between Pertubuhan Peladang Negeri Sarawak and Seahorse Corporation Sdn Bhd, formed on September 2022, last year. Solely for shrimp farming. Beliau berkata demikian dalam program pelepasan anak benih udang di Loba Stoh Rambungan Lunduk pada Isnin. Turut hadir menyempurnakan program tersebut ialah Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom. Seterusnya, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom membuat lawatan ke tapak pelepasan anak benih udang dan menyempurnakan program tersebut dengan simbolik melepaskan anak benih udang ke dalam kolam.